Assalamualaikum dan salam sejahtera diucapkan kepada semua warga Malaysia yang sedang menonton. Selamat datang ke rancangan resensi buku. Saya Muhammad Daniel Faiz sebagai pengacara di dalam rancangan ini ingin membincangkan tentang buku yang berjudul Andorra. Buku ini bertemakan fiksyen dan buku ini mengisahkan tentang seorang anak yang bernama Syafiq mengikuti ayahnya iaitu Kapten Zakuan ke angkasa. Dengan ini, saya menjemput tetamu jemputan kita pada hari ini. Siapakah mereka? Iaitu Encik Muhammad Aris Andria dan Muhammad Israel. Dipersilakan. Anda juga dipersilakan untuk duduk. Terima kasih. Assalamualaikum Encik Aris dan Encik Is. Apa khabar anda berdua? Waalaikumsalam. Khabar baik. Tujuan anda berada di sini adalah untuk menjawab beberapa soalan yang akan diberikan oleh saya. Adakah Encik bersedia? Ya, kami bersedia. Baiklah, sebelum kita memulakan sesi soal jawab kita, bolehkah Encik Aris dan Encik Is memperkenalkan diri? Kita mulakan dengan Encik Aris. Boleh. Nama saya Muhammad Aris Andria bin Hasnul Rizal. Daripada tingkatan 1, bersekolah di Sekolah Menengah Sains Selangor. Saya mempersilakan Encik Is pula untuk memperkenalkan diri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Izrin bin Aizamuddin dari tingkatan 1, Sekolah Menengah Sains Selangor. Baiklah, apakah yang kita perlu tunggu-tunggu lagi? Mari kita mulakan sesi soal jawab kita pada hari ini. Adakah Encik bersedia untuk menjawab soalan-soalan yang akan diberikan oleh saya? Ya, kami sudah bersedia. Apa yang kita tunggu lagi? Marilah kita bergerak ke sesi soal jawab kita pada hari ini. Soalan yang pertama. Berapakah watak yang terdapat di dalam buku Andorra dan apakah watak perwatakannya? Watak dalam buku Andorra ada 5. Watak pertama ialah Kapten Zakuan. Seorang yang bertanggungjawab, seorang yang tegas dan ayah kepada Syafiq. Syafiq pula ialah seorang yang cekal, seorang yang bertanggungjawab, seorang yang cerdik, berusia 17 tahun. Yang ketiga ialah Zura, iaitu seorang astronot wanita. Bersifat keibubapaan. Yang keempat ialah Dr. Omega. Dr. Omega ialah seorang penyelidik, seorang yang keras kepala. Dan watak sepinggan ialah Farid, seorang operator komputer. Soalan yang seterusnya, bolehkah Encik menceritakan balik cerita Andorra ini? Boleh, sudah tentu boleh. Sinopsis buku Andorra ini ialah mengisahkan Syafiq yang berpeluang mengikuti ayahnya ke ruang angkasa, iaitu Kapten Zakuan yang merupakan kapten kepada kapal bernama Andorra. Situasi menjadi genting apabila komet Halley yang akan berlaku setiap 78 tahun telah hilang arah orbitnya dan akan menimpa bumi. Seluruh penduduk bumi telah pun menjadi panik dan huru-hara. Situasi menjadi lebih cemas apabila Kapten Zebra 2 mengingkari arahan pusat kawalan induk angkasa iaitu untuk menjauhi laluan komet Halley kerana ianya panas. Sejurus itu, pusat kawalan induk angkasa memerintahkan 25 peluru berpandu kepada laluan komet Halley untuk melencongkan laluan orbit untuk menimpa bumi. Sejurus itu, Kapten Zakuan mendapat titik cahaya yang melalui laluan orbit komet Halley. Laluan komet Halley panasnya hingga 2000 km. Sejurus itu,
Maaf, sejurus itu, kapal Andorra ingin berpatah balik. Tetapi Syafiq memberhentikannya kerana mereka perlu berada di posisi yang betul kerana laluan komet heli akan menghantam bumi. Tetapi 25 buah peluru pandu akan melencongkannya. Sejurus 25 buah peluru berpandu melencongkan komet heli itu berjaya. Kapten Zakuan dan anak kapalnya mencari zebra 2 yang hilang dari radar tersebut. Sejurus itu, mereka mendapat isyarat SOS daripada Zebra 2. Dan Zebra 2 dan Dr. Omega terselamat. Sekian itu saja. Soalan yang ketiga pula. Apakah pengajaran dan nilai yang terdapat di dalam buku Andorra? Nilai murni yang terdapat dalam buku Andorra ialah bersikap positif. Walau apapun cabaran yang berlaku dalam hidup ini, kita perlulah bersikap positif. Yang kedua ialah kita jangan panik. Kerana panik ini hanya akan merosakkan keadaan, menerabutkan keadaan dan betul-betul merupakan satu masalah. Yang ketiga ialah jangan berputus asa. Apabila kita menghadapi cabaran, antara cabaran terbesar dalam hidup kita, kita janganlah berputus asa dan sentiasa mempunyai harapan untuk benda itu menjadi baik. Soalan yang terakhir pada hari ini adalah apakah kesan pembaca apabila membaca buku ini dan apakah yang kita boleh dapat apabila membaca buku ini? Okey. Buku Andorra ialah sebuah buku yang paling boleh untuk membaca bagi kalangan pembaca. Pembaca boleh mendapat nilai-nilai yang boleh dicontohi seperti tidak putus asa, bertanggungjawab dan sifat yang tidak perlu untuk dicontohi seperti keras kepala seperti Dr. Omega yang ingin melalui kawasan komet Eli tersebut. Berakhir sudah sesi soal jawab kita pada hari ini. Saya boleh nampak yang Encik Arif dan Encik Is mempunyai potensi yang tinggi untuk menjawab soalan-soalan yang berikut. Berikan tepukan kepada mereka berdua. Maka, berakhirlah rancangan kita pada hari ini. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Sekian, terima kasih daripada kami.